Abah memang serius. Nak bagi Abah? Luahan kasih sayang Abah bukan di bibir. Abah dah habis sarapan. Abah, makanan ni berkolesterol tinggi. Abah bukan makan hari-hari. Oats! Ini sebab brand Oat by Grow Oat BG22. Dengan mengambil 2 sudu sehari untuk lebih daripada 3 gram petaglukan, boleh membantu mengurangkan kolesterol. Ia juga ditangguh halal. Keluarga sihat, hidup bahagia. BioGrow Oat BG22. Pak mudah dibawa, kini di pasaran.